Good morning. We're so glad you could join us. Yo guys and welcome to the video. Kali ni Apple dah betul-betul terdesak sebab dia dah release all the things yang sebagai Android user memang betul-betul nak. Okay, apa benda tu? Tapi sebelum tu, kita nak cakap RIP hmm mini iPhones 2 tahun je kau diperkenalkan lepas tu kau dimatikan dengan iPhone 14 ataupun mungkin betul bahasa Cina 14 tu bawa something yang mati tapi pada masa yang sama dia hidupkan balik apa benda yang tak ada sebelum ni contohnya iPhone version plus dah lama betul kita tak dengar kan especially bila kau asal daripada iPhone 6 sampailah kepada iPhone 8 and then plus version dimatikan dan dihidupkan dengan version iPhone 14. Untuk tu, kita akan bincang yang non pro dulu. So untuk iPhone 14 and 14 Pro, dia kita cakap terus kepada controversial stuff. Contohnya, dia still kekalkan A15 Bionic yang ada dekat iPhone 13. So untuk iPhone 14 ni basically kau akan dapat A15 Bionic daripada 13 Pro maksudnya 13 versi lama tu dia cut cost ataupun dia limitkan penggunaan ataupun power daripada yang Pro version so untuk kali ni korang akan dapat performance punya basically kalau korang ada yang 13 Pro ataupun 13 Pro Max jangan upgrade yang 14 biasa ataupun 14 Plus and the biggest controversial yang Apple dah announce hari ni adalah Classic Apple dia akan buang features SIM card tray no longer available dekat iPhone 14 and 14 Pro. So dekat sini korang tak akan boleh masuk lagi SIM dan hanya boleh guna eSIM kontak guna provider ataupun telco. Ha, dekat Malaysia hanya masih support lagi SIM card tray tu. Cuma yang ada dekat US saja yang tak support and ada eSIM je dekat situ. Dia nak kata Malaysia ni tak majulah. Alright, sekarang kita cakap pasal pembaharuan yang dibuat pada iPhone non-pro ni ataupun iPhone 14 and 14 Plus Untuk iPhone 14 macam biasa 6.1 inches untuk dia punya screen Lepas tu untuk iPhone 14 Plus Dia support sampai 6.7 inci Basically sama macam Pro Max punya size screen Dekat sini tak ada beza pun Tapi nya dia still kekalkan that non pro motion display ataupun bukanlah 120 Hz display masih lagi kekal sama. Tapi yang bagusnya dekat sini ataupun mana-mana phone yang lagi besar adalah dia punya screen on time akan lagi jauh lah ataupun lagi panjang. Dia boleh tahan 6 jam lagi lama berbanding dengan iPhone 14 biasa tu. Tapi dia punya kapasiti tak boleh nak confirmkan lagi sebab obviously kita tak ada apa kertas kerja lagi. Next time aku akan komen. Sekarang kita akan cakap dia punya kamera dia pula uh, ada baru ke? Basically tak ada sangat tapi dia letak feature-feature yang bagus. Tapi sensor kali ni dia adalah lagi sensitif to light. So nak tangkap gambar malam tak ada masalah. Lepas tu kalau korang memang nak guna kamera tu untuk rakam video yang action ataupun yang banyak kali bergerak ada feature nama dia action so dekat sini mode action ni basically dia stabiliskan yang dulunya kita kata sensor shift tu is a game changer tapi kali ni dia dah lagi stabil daripada biasa sebab kita nampak Android phone dah buat benda tu dah lama dah tapi macam yang aku complain biasanya dia agak blur so aku berminat nak tahu macam mana action mode ni dapat improve that stability dia dapat kekalkan tak dia punya kualiti tu sebab kita memang puji kan iPhone punya video quality dekat sini especially 4K aku tak pasti sama ada action mode tu boleh rakam guna 4K ataupun tak aku rasa mungkin tak Mungkin tenet p je Sama macam telefon lain juga Tapi dekat sini Aku tak boleh nak deny juga Apple dah improve Dia punya front facing camera So dekat sini Dia punya depth sensor tu Untuk tangkap gambar depan Selfie camera tu Dia dah lagi improve Sensitive to light 1.9 aperture So dekat sini It's really really big aperture Untuk sebuah kamera dekat depan Biasanya letak Sebelum ni 2.2 aperture tapi kali ni dia dah turunkan sampai 1.9 aperture So really interested nak tengok macam mana hasil Dia punya front facing camera Okay next one is benda yang aku cakap dalam aku punya rumours That is satellite guna Starlink Tapi kali ni Apple bukan guna satellite itu untuk guna macam social stuff tapi lebih kepada emergency yang dipanggil SOS emergency via satellite. So benda ni actually kau boleh hantar message dekat kau punya telco provider ataupun uh, loved ones untuk beritahu yang kau sekarang tengah sesat. And Apple nampak doing a lot of background stuff, dia punya server, dia punya service untuk buatkan benda ni happen. Cumanya dia tak macam korang boleh enjoy hantar mesej macam biasa sebab korang dapat tengok macam mana Apple dah improve dia punya antena tu untuk terima satellite punya signal. So dekat sini it's really good sebab kalau tengok dia punya previous uh, old style antena tu untuk terima satellite agak-agak besar so tak make sense buat dekat sini jadi korang perlu ada dekat luar and clear sky untuk terima signal satellite tu untuk korang hantar message ataupun terima message. bagusnya iPhone actually boleh detect dekat mana satellite tu and suruh korang halakan mengikut apa yang uh, software ataupun telefon iPhone 14 ni dapat kesan tapi korang boleh tahu dia hanya 2 tahun sahaja free lepas 20 tahun korang perlu bayar setiap tahun next one is crash detection benda ni actually dah ada dekat Google Pixel phone aku ada Google Pixel 6 Pro uh, Google Pixel 6a memang ada this option cumanya dia tak boleh enable dekat negara Malaysia hanya certain country je yang dapat support so untuk Apple ni dia support dekat Malaysia so Google what's up with that basically dia akan gunakan semua gyro dia punya mikrofon untuk bagi tahu untuk detail yang kurang ada dalam situasi kemalangan alright final thoughts untuk iPhone 14 dan 14 Plus harga dia adalah bermula RM4,199 untuk versi biasa lepas tu untuk iPhone 14 Plus adalah RM4,699 memang ni harga sebab kali ni kita dah tak ada lagi dah iPhone yang latest version bawah daripada RM4,000 Ah, uh, so it's really hide the price and aku sendiri rasa mahal Lepas tu, disebabkan Apple A15 ni dipakai dekat iPhone 14 Harga iPhone 13 turun RM200 je Aku macam, benda ni actually buatkan aku rasa better beli iPhone 14 instead of beli iPhone 13 Faham tak? Sekarang kita akan pergi dekat version Pro pula That is iPhone 14 Pro and 14 Pro Max uh, Pro Max Plus tak ada eh hanya version yang before this atau bawah daripada dia je dia, yang plus tu so, sebab plus kalau ikutkan untuk Apple dia tak advance sangat untuk version Pro actually ada 3 big improvement yang aku anggap perasan that is dia punya camera dia punya display dan juga dia punya processor untuk dia punya processor kali ni dia pakai A16 Bionic latest dan katanya dia lagi improve 40% daripada a few years back punya processor lepas tu dia kata kali ni dia dapat run that processor a really low power mode sampai 20% lagi power efficient daripada processor yang sebelumnya ataupun A15 Bionic lah. Dan kali ini juga dia pakai 4 nanometer proses untuk dia punya processor. So basically make sense dia pakai core yang power efficient untuk enablekan. Lagi ke ada a few features lagi yang aku patut perkenalkan dekat korang so that korang tahu kenapa dia orang fokuskan kepada low power mode ni. Okay, sekarang kita cakap benda yang akan buatkan every time controversial adalah aku komen pasal dia punya notch. Kali ni kita tak akan dapat notch tapi kita akan dapat a pill display ataupun dynamic island kata Apple. Dia nak support apa island boy ke? Cause I'm a island boy and I've been trying to make oh I'm a island boy. This is the first thought bila aku tengok dia sebut dynamic island tu. Okay, apa yang baru dengan dynamic island? Dia basically lagi kecil ke? Nampak gayanya size dia lagi kecil daripada biasa yang kita kenal ada dekat iPhone 13. Tapi kau akan nampak ada uh, little changes dia buat dekat sini contohnya dia dah ada animation untuk support feature-feature lain ataupun widgets contohnya dan dekat sini korang sini nampak yang Apple tunjukkan macam mana apps yang korang guna daily tu dapat involve dengan dia punya animation so dekat sini kalau korang mainkan lagu dia akan dapat display that graph dan juga minute yang play lepas tu untuk contoh macam nak record ke connectkan dengan earphone ke dengan airpods akan nampak animation dan battery percentage it's really useful tapi pada masa yang sama kau boleh nampak bila kau swipe up swipe up ke atas tu akan nampak that apps akan masuk dalam dynamic island so benda tu nampak sangat futuristic dan very very useful tapi pada masa yang sama why membazir on something that orang kalau boleh tak nak uh, macam tu lah dia nak dia nak dia nak normalize kan? Nak normalize kan apa benda? Dia memang nosh, Dia memang tak ada function. Kenapa nak normalize kan? Dia macam blend in je dengan keburukan yang dia ada. So, nampak jadi macam kebaikan daripada tak ada. Nampak tak? Okay, to make things easier lah. Basically, Dynamic Island yang animation tu sebenarnya lebih kurang macam kalau korang kenal YouTube picture in picture. Korang play YouTube, swipe up, dia akan displaykan satu kecil tu kan? Yes, korang boleh alihkan kan? So this is basically untuk app yang kecil-kecil tu. Ha, katanya Apple akan bagi developer untuk guna this dynamic island untuk guna ataupun letak dia punya feature-feature dia untuk guna tak dynamic island bagus dekat sini apa yang Apple kata tu so far sekarang ni hanya first party app je ataupun apa app yang Apple keluarkan dapat support that dynamic island punya notch punya punch hole punya pill display macam tu lah alright pasal display lagi still 6.1 inci dan 6.7 inci untuk dia punya promotion Kali ni dia dah lagi rendah Sampai 1Hz Dia boleh rendahkan Untuk dia punya display So 1Hz Sampailah 120Hz Dan benda bagus juga Dekat sini Adalah dia punya display Support Always on display Ha, Masa tu aku macam Dah tepuk tangan dah Aku dah bangga dah Wah Dulu kecil-kecil Aku kau, Sekarang dah besar dah Tapi Bila aku tengok balik Function always on display tu Eh This is not Benda yang Always on display Yang kita Diajarkan kan kita tengok Android all On Display lain daripada apa yang Apple buat. So dekat sini apa yang Apple buat adalah rendahkan dia punya brightness tu sampai betul-betul low. Lepas tu dia punya screen akan pergi kepada 1Hz. So kau tak ada interaction so why not? Why kau nak tengok animation kan? So that's why dia buat 1Hz je untuk dia punya always on. Tapi pada masa yang sama kau still akan nampak that display. To make things simple, kau pernah pakai Game Boy tak? Game Boy yang lama tu yang tak ada uh, brightness tu. Ha, kalau kau nak main tengah malam kena ada lampu yes that kind of thing apa yang Apple buat dekat iPhone 14 Pro kali ni dan always on display ni juga dia bukan black and white macam yang kita kenal kan biasanya Android dia akan buat black and white tapi untuk iPhone dia still kekalkan warna so that kau boleh enjoy tengok always on display tu pada masa yang sama aku rasa tak perlu nak tengok pun and mungkin this is the way Apple nak show off macam mana dia buat always on display berbanding komputer lain ataupun Android phone. Tak salah tapi kita tengoklah macam mana dia boleh survive tak bateri tu bila pakai always on display. Tapi kan ada orang tag aku lah komen dekat Twitter kata Fazli, nak tahu tak always on display dekat Apple tu macam mana? Ah, kau just buatkan uh, apa? turn off ataupun sleep at never. <laughs> aku macam aah uh -uh, betul juga tu. <laughs> And benda yang agak impressive juga bagi aku adalah untuk version Pro Max kita dapat sampai 2000 nits of brightness. Aku tak tahu Apple nak tunjukkan dekat siapa tapi aku rasa yang previous version tak ada masalah pun tapi bila yang ni sampai 2000 dia memang nak kalahkan Android phone. Kita tahu Android phone boleh sampai 1600, 1800 kan. Apa macam Ha, kau ingat kau hebat? Mesti ni aku tunjukkan kau. Macam tu lah. Okay, okay. Last but not least adalah dia punya kamera pula. 48 megapixel is officially ada dekat sebuah iPhone. Kita nampak benda ni dah 7 tahun dah going on dengan 12 megapixel. 4K recording, 60, 120 FPS. And then, this is the biggest leap yang Apple pernah buat untuk dia punya sensor daripada 12 megapiksel jump sampai 48 make sense dia tak ada macam 27 ataupun 24 megapiksel so Apple embrace benda yang bagus kau boleh nampak dekat sini adalah uh, dia actually sensor tu 65% lagi besar daripada previous version so dekat sini dia pakai sensor shift lagi tapi the second generation of sensor shift dan compromise yang Apple kata ada untuk 48 megapiksel selalunya adalah sensitive to light it's really really not good So untuk kali ni dia dah improvekan dia buatkan quad bayer ataupun dikombinkan uh, pixel yang ada tu untuk jadi sensitive to light. Tapi sebenarnya kau actually boleh tangkap 48 megapixel raw daripada dia punya sensor, tangkap semua resolusi yang ada dengan menggunakan Apple Pro Raw. So actually untuk benda tu tak ada masalah sangat sebab kau still boleh edit dia punya gambar tau and lagi detail. So untuk dapat high full resolution Aku berminat juga nak tahu Nak bandingkan antara yang 48 Dan juga 12 MP Tapi aku rasa macam ada benda yang terbuku dalam hati aku Untuk bagi tahu dekat korang Ataupun persoalkan 48 MP is actually sangat-sangat besar tau Dia punya resolution So untuk Android phone yang sebelum ni aku pernah pakai Bila jump to 48 MP je Ataupun 50 MP Dia punya shutter lag is really really sangat nampak Kan? so dekat sini aku berminat nak tahu nak tengok macam mana Apple dapat tackle that shutter lag. Uh, dekat sini untuk sensor paling besar ni usually akan ada masalah benda macam tu. Kalau Apple dapat settle kan Android is going to be in a big really big trouble bagi aku. Untuk version kali ni actually dah boleh pre-order sekarang. Cumanya dekat US sahaja. Dekat Malaysia belum lagi harga dia pula iPhone 14 Pro starting RM5,299 dan untuk version uh, Pro Max dia agak mahal actually. Jap aku tengok Dekat sini harga dia RM5,799 It's really hefty price and naik nice harga Sebelum ni like RM4,800 kan Sekarang kita dah naikkan a few hundreds Ah tu je lah And beza antara 14 Plus and 14 Pro adalah RM600 ah, Aku tak tahulah macam mana apa dapat handle dia punya line up, product line up Macam biasa guys, leave a like and subscribe Subscribe so, so and smiling. and I will see you guys on my next video Bye! Stay lagi dekat channel aku ni sebab plan untuk release a few video. Alright.